Hai guys, aku si Dani dari Kapan Teras. Pekan ni si Andre akan pincang, si Indai akan pincang pot. Karena nak dua Mr. Ten, nak dua Mr. Ten, nak dua Mr. Lego. Lego, nak dua Mr. Candy. Oh, nak dua Smil, nak dua Candy pot. Aku pun. Kita macam tu. Nak dua Candy, kita kira dua ni mudah. Enak, dua. Udah lagi dapat ni, Mo. Mangga, kating candy. Oh. Lipstick. Oi. Enak. Tambah. Okay. Tambah. Oh, penghai. Kisah pangan ni, Mo. Andre. Ayo, pangan ni, Mo. Altia. Ah. Dua, Mr. Ten. Oi. Hah? Hah? Pa. Mana, Ben? Ayo sak. Lagi. Tak ada lah. Oke. Dah sih. Indai. Ai. Nah.